Sekit terjun dunia FINA 2018 selepas meraih pingat emas menerusi 3 meter papan anjas semalam, penerjun senior negara Oizy Liang sekali lagi mencuri tumpuan apabila merangkul emas keduanya dalam acara 3 meter papan anjas seirama lelaki pergandingan bersama Muhammad Syafiq Putih. Kali ini competition untuk menambah experience kepada kita dua-dua sebab pertama sekali Muhammad Syafiq guna dive balu sinko dengan saya. So bagus untuk kali ini punya performance lah. Saya happy dengan performance hari ini. Ziliang dan Syafiq mudah mengumpul 368.64 mata bagi memenangi emas meninggalkan pasangan Singapura Timothy Lee dan Mark Lee di tangga kedua dengan 350.73 mata. Penunjung pelapis negara Kimberly Bong merangkul pingat perak bagi acara 3 meter papan anjas wanita apabila memperoleh 262.25 mata di belakang penunjung China Ma Tong yang memenangi emas dengan 287.95 mata. Bagi acara 10 meter platform lelaki dimenangi oleh Duan Yu daripada China dengan 437.45 mata meninggalkan rakas negara Wang Zewi 388.85 mata manakala pingat gangsa diraih penunjung Singapura Jonathan Chang dengan 357.35 mata. Sebagai rekod, Malaysia sudah berjaya memenangi 3 emas, 2 perak dan 1 gangsa bagi siri kelima Grand Prix Kuala Lumpur yang bermula semalam.